tebak perut besar makan kuat tak guna hidup. Kau kena makan kat mana ni? Facebook mana kau tengok? Dekat Facebook. Kau bayar Facebook tu. Kau bayar. Lama nak tebak ni. Ya. Nian, aku ada BTO Nutrition Mega Pro Series. Ui, fat burner. Kau kurus lagi. Fat burger. Burner, burger. Sini. Abdullah cakap angin. Pada bodoh dia, Abdullah saja buatlah bodoh. Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget, sink your teeth into my bones. Hey, Cik Hamid ni, yang nak nikah dengan anak abang Kismis. Ya, saya. So, hantarannya cukup lah. RM15,000. Hantaran tak cukup. Tak cukup? Oh my god! Tak betul. Alah, Pakcik Kismis. Tak cukup berapa je. Tapi, saya ada jamu jerat suami. Jamu jerat suami? Princess! Ya, Daddy. Okey tak? Okey, Daddy. Macam mana, Pak Kismis? On. Kira on lah. Muhammad Hamid bin Zulkifli. Saya, aku nikahkan kau dengan jamu jerat suami dan... Nama anak aku Princess. Sorry lah. Betul-betul sikit. Sah. Jamu jerat suami tu ada lagi tak? Ada. Ni ha. Bila mau kahwin dah? Cari bilik lah. Ada tukang kebun lah. Tak apa. Ha, tukang kebun, Mal. Jom. Aku ikut kau je. Jangan kena. Jangan lah pokok. Hai.
Tak boleh. Ui. Ui. Ni, nombornya. Malu kau orang. Malu, nanti kita beli. Apa ni? Yelah, ni kan yang kereta punya tu, kat tayang tu. Oh, dalam jambok tu eh. Buat apa ni? Kat tayang tu. Tak buka dah tu. Dek, korang curi jubah ke, Dek? Tak. Itu jubah lomri tu, Dek. Bagaimana jubah tu? Jubah ada. Kau nampak ni kita apa? Nampak aku pakai jubah? Korang sedes. Korang bawa jubah ni, korang hantar balik dekat mana korang ambil. Boleh? Boleh. Sekarang boleh ke? Buat sekarang, eh? Sudah dia curi juga. Mai, apa tadi tu? Aku tak tahu. Macam incredible hak. Uish, tadi tu kereta ke rumah banglo? Kita pulanglah balik. Jomlah. Jubah El Hombre. Kacak, bergaya, tenang. Ini baru lelaki yang beriman. Saya Abdullah. Saya iaitu Bangladesh Mary. Menyanyi sim. Jawa terbawa lukis. Saya timbu mencari hilang.